Aku dah cooling down dah. Dah warming down semua siap. Aduh, main dah. Ai. Lagi sekali bro. Lagi bro. Hop. Hop. Lagi bro. Eh. Okey. Hop. Hop. Eh. Hop. Hei, la ilaha illallah apa tu? Ah. Satu lagi je. Tak apalah. Baik meng ah. Mau kau ikut belakang? Marah kau sini tu.